Hai semua. Okey, saya sambung dengan 8.3 which is rotational dynamic. Okey, 8.3. Okey, kita terus kepada soalan ya. A flywheel of mass 3 kg and radius r 0.4 is wrapped with a rope around its rim. A load of mass 2 kg is attached to the other free end of the rope. The load is then released from rest from a point 20 meter from the ground. How long does it take the load to fall to the ground? Okay, moment inertia of the wheel is given, which is a half mr square. Bagi kes ya flywheel, okay, untuk kes flywheel kita ada, saya tulis dulu information. Okay, mass untuk flywheel kita equals to 3 kg. And moment inertia bagi flywheel adalah half mr square. Kemudian kita ada r. Okay, r equals to 0.4 meter. Bagi apa lagi? Ini kata release with rest. U equals to 0 meter per second. And s or height 20 meter. Alright, bagi case flywheel kita ada di mana untuk case ini, flywheel ni dia akan berputar. Okay, manakala 2 kg yang tergantung di hujung tu dia akan bergerak secara garis lurus. Kat sini kita ada dua jenis gerakan. Kita ada rotation. Okay, rotation ni daripada flywheel. Flywheel ni dia akan berputar. So, let's see center dia pasti putaran dia lah. Okay, dia akan berputar. Okey, untuk yang kedua, gerakan yang kedua adalah gerakan linear motion daripada load kita, which is load kita bergerak. Okey, ini sama pada tali, kita ada T, kita ada weight untuk load kita. And then ground, saya lukis asing, saya pecahkan sini, saya lukis asing. Okey, di mana jarak daripada load ke ground, okay, iaitu S kita adalah sama dengan 20 meter. Okay, ini adalah tension T. Di sini adalah R kita, which is a 0.4 meter. Okay. Soalan dia nak cari berapa T yang diambil bagi objek untuk reach. Okay, untuk reach ground, untuk sampai ke tanah. So, U equals to 0 from rest. 0 meter per second. Alright. So, apa yang kita boleh buat di sini? Kita boleh kaitkan rotational ni. Okay, bila dia berputar, apa yang berlaku? Okay, kita ada torque. Okay, di mana torque by flywheel kita adalah sama dengan I alpha. Okay, and then kita juga ada torque. Okay, by tension iaitu FD. FD kita, F kita ni kita refer kepada tension ya. So, DD adalah jarak daripada paksi putaran ke daya. So, kat sini dia diwakili oleh radius. So, TR. So, equation 1, equation 2. Kita samakan equation 1 dengan equation 2. Maka kita dapat TR equals to I alpha. R kecil boleh, R besar boleh. As long as awak tahu R itu adalah radius ataupun jarak. Ya. Okay, so kat sini kita ada T, R kita, kita gantikan 0.4. Okay, moment inertia tadi dia beri, which is a half M R square. R kecil ni pun sebenarnya adalah radius. Ya. Radius bagi flywheel kita tadi. And then ada alpha. So, gantikan sahaja nilai mass untuk flywheel kita 3, R tadi adalah 0.4 kuasa 2 alpha. So, kat sini kita boleh dapat berapa? 0.4 kuasa 2 darabkan dengan 3 bahagikan dengan 2. 0.24. Okay. 0.4 T sama dengan 0.24 alpha. Okay, macam mana kita nak kaitkan ni? Okay, tak apa. Eh? Kita dapat satu persamaan equation bagi rotation. Okay, seterusnya kita pergi kepada gerakan yang kedua iaitu linear motion.
Okay, ini adalah linear motion. Ini adalah rotational. Okay, linear motion kat sini. According to second Newton's law, F equals to ma. Okay, acceleration. Objek dia bergerak ke bawah. So, acceleration dia akan ke bawah. Maka kat sini, W minus T equals to ma. So, mg minus T equals to ma. So, T equals to mg minus ma. Kita gantikan mass bagi load kita tadi ialah 2 kg. So, 2.981 tolak 2a. A kita tak tahu juga. Kat sini ya. Jadi, kita ada dua equation. Okay, di mana sama ada kita boleh cari T, kita boleh cari A. Okay, tapi macam mana kita nak kaitkan A dengan alpha ni kan? Kita tahu bahawa apa? R alpha or A equals to R alpha. Maka alpha equals to A over R. So, daripada equation 1 from equation 1. Okay, from equation 1, kita boleh substitute saja alpha dengan A over R. So, 0.24 alpha A over R. R kita berapa tadi? R 0.4. So, kita boleh dapat kat sini 0.24 divide by 0.4 equals to 0.6. So, divide by 0.4 1.5. So, kita dapat T sama dengan 1.5A. Okay. Seterusnya, kita dah tahu T kita kat sini. Okay, kita gantikan saja equation kita. Okay, ini equation 3. So, substitute equation 3 into equation 2. 1.5 A equals to, okay, 2 times with 9.81, 19.62 minus 2A. Okay, pindahkan. So, kita akan dapat 3.5A equals to 19.62. So, A equals to 19 bahagikan dengan 3.5. So, you akan dapat 5.61. meter per second square. Okay, belum habis lagi. Kita nak cari T. So, sekarang kita ada U, kita ada S, kita ada T. So, kita akan apply linear equation which is kita ada apa? V equals to U plus AT. V square equals to U square plus 2AS. S equals to UT plus half AT square. So, choose which one yang mana yang boleh kita guna sesuai dengan maklumat yang kita ada. Okey, 1, 2, 3. Okey, kita perhatikan di sini equation yang ketiga adalah equation yang sangat sesuai ya untuk kita mencari T. Okey, berdasarkan maklumat yang kita ada. So, use equation 3. S equals to UT plus half AT square. S equals to 20 U0. From rest, half A, kita dah cari tadi 5.61 and then T square. You just rearrange this equation untuk dapat nilai T berapa second. Okay, yang kita dapat di sini adalah 20 times with 2 divided by 5.61 and then square root the answer 0.67 second. Okay. Alright, so itu sahaja. Tak susah pun, senang je. Okay, kita combine dua pergerakan. Okay, putaran dan juga gerakan garis lurus. Okay, thank you class. Bye.